Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika ya Rabbal Alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya Rabbal Alamin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Moga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita semua pada malam hari ini. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat, dan semoga Allah Subhanahu wa taala membuat kita semakin hari semakin rapat kepada Allah, semakin dekat dengan agama Allah, dan semakin mendapatkan curahan rahmat dan maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, perempuan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita berjumpa semula dalam sesi kuliah bulanan kita di masjid ini. Dan sebagaimana biasa, insya-Allah pada sesi perkuliahan kita pada hari ini, dalam kuliah maghrib kita pada hari ini, kita akan melanjutkan sebagaimana biasa perbincangan kita berkenaan dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang terkandung di dalam Al-Asmaul Husna. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah agar kita semakin dekat dan semakin kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan semakin kita kenal dengan Allah, semakin kita tahu dan semakin kita sedar kedudukan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, dan semakin kita sedar dan tahu apa yang mesti dilakukan sebagai tugasan kita di atas muka bumi ini. Nah, pada malam hari ini pilihan saya adalah kita akan berbincang berkenaan dengan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Qabid dan Al-Basit. Al-Qabid, Al-Basit. Apa yang dimaksud dengan Al-Qabid dan Basit? Pertama-tama, tuan-tuan dan puan sekalian, nama ini terkandung di dalam Al-Asmaul Husna yang biasa kita baca, yang biasa kita hafal. Dan memang sepatutnya kita menghafal nama-nama Allah Subhanahu wa taala ni, sebab dia adalah bagian daripada perintah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis riwayat Imam Bukhari, bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa innalillahi tis'an wa tis'ina isman, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memiliki 99 nama, man ahsaha dakhalal jannah. Siapa yang betul-betul menguasai, menghafal dan memahami nama-nama tersebut, maka dia insya-Allah akan masuk ke dalam surga. Nah, Al-Qabidul Basit, dia adalah dua nama yang termasuk di dalam Al-Asmaul Husna. Nah, apa makna Al-Qabid Al-Basit? Secara bahasa, tuan-tuan, Al-Qabid maknanya adalah yang maha menggenggam, dan Al-Basit adalah yang maha membuka tangan. Membuka tangan tu dah secara bahasa maknanya adalah Al-Basit, yaitu yang memberikan dan membuka tangannya, ya tak? Itu dalam secara bahasa maknanya adalah Al-Basit, yang membuka tangan. Al-Qabid maknanya adalah yang menggenggam dan menutup tangan. Apa makna Allah Subhanahu wa taala Al-Qabid dan Basit ni? Adakah nak mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala memiliki tangan macam tu, ataukah makna yang lain? Menurut para ulama, makna Al-Qabid dan Basit bukan berkaitan dengan tangan kita tu, bukan berkaitan dengan tangan sebagai anggota tubuh tu.
Akan tapi makna al-basit maknanya adalah yang maha mencurahkan rahmat dan kebaikan kepada hamba-hambanya. Jadi mencurahkan kebaikan yang sangat banyak kepada hamba-hambanya itu diumpamakan dengan seperti orang yang membuka tangannya. Membuka tangan maknanya memberikan dan menaburkan kebaikan, memberikan pelbagai kebaikan dan anugerah kepada seluruh makhluknya. Itu namanya al-basit. Sedangkan al-qabid maknanya adalah yang menggenggam, maksudnya yang menutup dan menghalang daripada memberikan kebaikan dan anugerah dan rezeki kepada hamba-hambanya. Nah, justru al-qabid al-basit bermakna bahawa kedua-dua nama ini, tuan-tuan, memberikan gambaran bahawa Allah Subhanahu wa taala adalah pihak yang paling berkuasa. Sekiranya Allah berkehendak, Allah boleh bagi pelbagai anugerah kepada hambanya seluas-luasnya. Dan apabila Allah berkehendak, Allah juga boleh menutup pelbagai kebaikan dan rizki daripada hambanya sesempit-sempitnya. Jadi al-qabid al-basit ni dua nama yang mesti digabungkan sekaligus. Dia bukan diasingkan satu sama lain. Kata para ulama, dia adalah dua nama yang mesti digabung sekaligus, yaitu Allah Subhanahu wa taala yang kalau berkehendak boleh memberikan kebaikan seluas-luasnya, dan kalau Allah berkehendak Allah boleh menyempitkan rizki dan kebaikan daripada hambanya sesempit-sempitnya. Ini menunjukkan Allah Subhanahu wa taala maha berkuasa, tuan-tuan ya. Allah Subhanahu wa taala bebas dalam menentukan apa yang dikehendaki. Nak bagi tak ada siapa yang menghalang, nak menghalang tak ada siapa yang mampu memberi. Itu sebabnya kalau dalam solat, tuan-tuan, kita selepas solat kita akan mengatakan macam tu kan, Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at. Betul tak? Allahumma la mani'a lima a'tait. Ya Allah, tak ada siapa yang mampu memberi. Ya Allah, tak ada siapa yang mampu menghalang sekiranya Engkau nak memberi, dan tak ada siapa yang mampu memberi sekiranya Engkau nak menghalang. Ucapan macam ni kita ucapkan untuk menunjukkan bahawa kita ni hamba, kita ni sangat lemah, kita ni sangat miskin. Kita selalu mengharapkan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya Allah nak bagi, tak ada siapa yang mampu menghalang, dan sekiranya Allah nak menghalang, tak ada siapa yang mampu memberi. Kita hanya berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah tentukan kita ridha dan kita terima dengan lapang dada. Itu ucapan dia, tuan-tuan. Jadi apabila kita mengucapkan Allahumma la mani'a lima a'tait, ya Allah, tak ada siapa yang mampu menghalang kalau Engkau nak bagi, justru bagilah kami. Ya Allah, wala mu'tiya lima mana'at, ya Allah, tak ada siapa yang mampu memberi sekiranya Engkau menghalang, justru janganlah halang pemberianmu kepada kami. Dan justru doa ni, tuan-tuan, dia adalah doa, dia dalam bentuk pengiktirafan kepada Allah Subhanahu wa taala, sekaligus menunjukkan bahawa kita hamba yang paling hina, hamba yang paling lemah, dan yang selalu mengharapkan ridha dan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kebiasaan Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, salah satu sifat Allah Subhanahu wa taala adalah semakin kita mengakui kelemahan diri kita, semakin Allah bagi kita sebanyak-banyaknya. Semakin kita sombong dan angkuh dengan keadaan atau kemampuan kita, semakin Allah menjauhkan rahmatnya daripada kita. Nah, justru kenapa keadaan yang paling rapat antara seorang hamba dengan Allah adalah ketika sujud? Betul tak? Nabi katakan macam tu, aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid. Keadaan yang paling dekat antara seorang hamba dengan Allah adalah apabila dia sujud. Dan ketika dia sujud, kepala yang paling tinggi diletak di atas tanah yang paling rendah. Dan dalam sujud kita mengucapkan subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, maha suci Allah yang paling tinggi
saya adalah orang yang paling rendah. Semakin kita mengakui diri kita rendah dan hina, semakin Allah buka peluang untuk pelbagai kebaikan dan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya perkara yang paling Allah sukai adalah apabila seorang hamba tengah sujud nih tuan-tuan. Justru kalau tengah malam nanti kita bangun tahajud dan melakukan salat, perpanjang ketika keadaan sujud tuh. Dan nikmati sujud tu tuan-tuan. Dia bukan sekedar kita letak kepala saja, kita kena sedar bahawa setiap apa yang kita lakukan tu ada makna dia. Apa yang kita lakukan tu ada maksud dia. Apabila kita letakkan kepala di atas tanah, itu menunjukkan kehinaan yang paling hina. Pada saat itulah Allah angkat darjat kita kepada darjat yang paling tinggi. Nah justru apabila kita berbincang berkenaan dengan Allah Al-Qabid dan Allah Al-Basit, menunjukkan bahawa Allah yang maha kuasa, tak ada apa-apa kuasa yang kita miliki, kita berserah sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah di dalam Al-Quran sebenarnya tak ada sebutan Allah Subhanahu wa taala Al-Qabid dan Al-Basit. Yang ada adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang membuka anugerah dan yang meluaskan rizki dan yang menyempitkan rizki. Salah satunya adalah dalam surah Al-Baqarah ayat 245. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man zalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan katsirah wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un." Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ni tuan-tuan, Masya Allah, ini adalah satu ayat yang sangat indah yang Allah turunkan dalam bahasa Arab yang difahami oleh orang-orang Arab, para sahabat Nabi yang faham bahasa Arab pada masa itu. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Man zalladzi yuqridullaha qardan hasana." Siapakah yang mahu meminjamkan kepada Allah satu pinjaman yang baik? Jadi Allah memberi peluang. Allah menyeru kepada para sahabat Nabi, kaum mukminin pada zaman itu. Kata Allah, "Wahai kaum mukminin, siapakah di antara kamu yang ingin meminjamkan sesuatu pinjaman yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala? Fayudha'ifahu lahu adha'afan katsira." Sekiranya engkau pinjamkan sesuatu kepada Allah, maka Allah akan lipat gandakan dia dengan lipat ganda yang sangat banyak. Jadi walaupun kalimat dia dalam bentuk pinjaman, siapa nak pinjam sila jemput. Siapa nak pinjamkan sesuatu kepada Allah, sebenarnya dia bukan pinjaman, tapi dia peluang untuk melabur. Ya tak? Kata Allah Subhanahu wa taala, ada peluang dalam bahasa kita pada hari ini, ada peluang nak melabur. Jom, siapa yang nak melabur kepada Allah confirm beruntung, confirm akan mendapatkan untung yang sangat banyak. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah yang boleh membuka rahmat dan memberikan rahmat pemberian yang sebanyak-banyaknya. Allah juga yang boleh menyempitkan rizki dan pemberian daripada orang yang dikehendakinya. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan seolah-olah, jom saya ada peluang bagi awak untuk melabur kepada saya. Dan pelaburan ni adalah pelaburan yang confirm memberikan untung. Bagaimana tidak memberikan untung? Allah yang punya kuasa untuk bagi keuntungan, Allah yang punya kuasa untuk menutup keuntungan. Kalau Allah katakan ni mesti beruntung, confirm beruntung. That's why kalimat dia, wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un, dan kepadanya kamu akan kembali. Nah ayat ini tuan-tuan apabila turun pertama kali kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada seorang sahabat bernama Abu Dahdah Al-Ansari. Abu Dahdah Al-Ansari ini tuan-tuan, dia adalah orang Ansar. Orang Ansar maknanya dia adalah orang native atau orang asli di Madinah pada zaman itu. Mereka adalah penduduk Madinah pada zaman itu, berbeza dengan Muhajirin. Ya tak, Muhajirin maknanya adalah kalangan yang pindah, pendatang dari Mekah ke Madinah.
Tapi kalau Ansar maknanya adalah dia memang penduduk asli Madinah pada zaman itu. Nah, Abu Dahdah sebagai seorang penduduk asli Madinah, dia punya tanah, tuan-tuan. Dia punya kebun kurma. Kebun kurma ni sangat luas. Dikatakan dalam kebun tersebut ada 600 batang kurma. 600 batang kurma ni cukup untuk kita retire lah, untuk retirement kita, pension kita, betul tak? Kita punya kurma ni, dia boleh tahan lama macam zaitun, betul tak? Zaitun ni boleh bertahan selama ribuan tahun. Justru siapa yang punya pokok zaitun, dia dah dia dah boleh dia sudah tak payah kerja lagi dah. Setiap tahun dia boleh dapat hasilnya. Begitu juga apabila seorang punya pokok kurma. Kurma ni memberikan pulangan ataupun keuntungan yang cukup banyak. Apalagi kalau ada seorang punya kebun yang kandungan kebun tersebut ada 600 batang kurma. Macam kita kalau punya 600 batang pokok durian misalkan, sekali musim durian, kita tinggal duduk di rumah, duit dah banyak dah, betul tak? Nah, begitu juga Abu Dahdah, dia punya satu kebun, dan kebun tersebut mengandungi 600 batang kurma. Dan pada zaman tersebut itu dikira sebagai kaya, dan tanah itu adalah tanah yang sangat berharga, tuan-tuan ya. Dan selain pokok kurma yang ada dalam kebun tersebut, kebun itu juga ada sungai-sungai dia. Kebun tersebut juga ada air yang tawar untuk orang minum. Di padang pasir air sangat mahal. Nah, dalam kebun tersebut juga ada pemandangan yang indah. Justru apabila setiap kali datang musim panas, biasanya keluarga Abu Dahdah ni akan duduk dalam kebun tersebut. Mereka berkelah di kebun ni. Ada isteri dia, ada anak-anak dia, semua duduk dalam kebun untuk menikmati keindahan. Boleh makan pokok buah kurma dia, minum tersedia dan lain sebagainya. Nah, apabila turun ayat tersebut, man zalladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan katsirah. Wahai kaum beriman, siapakah di antara kamu yang sudi meminjamkan sesuatu kepada Allah dengan pinjaman yang baik, Allah akan lipat gandakan pinjaman tersebut. Abu Dahdah kemudian datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia katakan, wahai Rasulullah, saya baca ayat ni di dalam Al-Quran. Adakah betul Allah Subhanahu wa taala minta pinjaman daripada kita? Jadi soalan dia adalah, betulkah Allah Subhanahu wa taala minta pinjaman daripada kita ni? Sebenarnya bukan pinjaman, tuan-tuan ya. Ini adalah bentuk pelaburan, peluang pelaburan. Apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Betul Abu Dahdah, memang Allah Subhanahu wa taala menawarkan satu pelaburan yang sangat beruntung dan meminta kita untuk meminjamkan sesuatu kepada Allah. Allah akan kembalikan pinjaman tersebut dengan berkali-kali ganda. Oh, macam tu Rasulullah? Ya. Apa kata Abu Dahdah? Rasulullah, sila jabat tangan saya. Terus dia tarik tangan baginda Nabi, jabat tangan dengan baginda Nabi, seolah-olah buat akad. Kalau kita akad jual beli kan, ini bukan akad jual beli. Terus dia katakan, Rasulullah, dengan ini saya serahkan kebun kurma milik saya untuk Allah Subhanahu wa taala. Terus saja, tuan-tuan, dia tak pikir-pikir lah. Dia tak terus buat calculation dulu ke, untuk buat pertimbangan risiko macam mana atau tak. Terus saja dia dengar kepastian daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Allah menjemput ataupun membuka peluang untuk pelaburan macam tu. Terus dia katakan, Rasulullah, pegang tangan saya. Dengan ini saya serahkan kebun kurma milik saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda sila ambil dan serahkan dan gunakan mengikut keperluan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Lepas tu dia balik, tuan-tuan. Dia balik dan dia jumpa anak isteri dia tengah berada di dalam berkelah di kebun tersebut. Dia katakan, wahai istriku dan anak-anakku,
Sekarang ni kebun ni bukan milik saya lagi, ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Awak semua sila keluar, sebab bukan milik kita lagi. Apa yang dilakukan oleh istri dan anak-anaknya apabila mereka mendengar perkara tersebut? Mereka mengatakan, oh, ini sudah diserahkan kepada Allah dan Rasulnya, ya, jom kita keluar. Istri zaman dahulu dia sokong suami, tuan-tuan ya. Tak ada istri mengatakan, abang betul kan ni, tanah kita ni mahal lah bang, kalau nak sedekah, sedekahlah 10 ringgit ke, tak, sedekahlah 15 ringgit ke, ni tanah yang mahal sekaligus terus dibagi kepada Allah Subhanahu wa taala macam tu aja. Tak ada istri zaman tu cakap macam tu, tuan-tuan. Semua apabila mereka mendengar bahawa Allah Subhanahu wa taala menawarkan pelaburan macam tu, meminta pinjaman daripada para sahabat, mereka terus bagi. Dan yang mereka bagi, tuan-tuan, bukan yang paling teruk daripada harta mereka, tapi yang mereka bagi adalah harta yang paling mahal yang mereka miliki. Ini perbezaan daripada para sahabat Nabi dengan kita pada zaman sekarang, ya tak? Dan para ulama selalu mengatakan macam tu. Antaranya seorang ulama tabi'in yang bernama Urwah ibnu Zubair. Beliau mengatakan kepada anak-anaknya, beliau berkata, ya bunayya, la yahdiyanna ahadukum lillahi syai'an yastahyi an yahdiyahu likarimih. Dia katakan, wahai anakku, sekiranya engkau nak bagi sesuatu kepada Allah, bagilah sesuatu yang terbaik. Jangan bagi sesuatu yang sekiranya engkau bagi kawan pun awak malu bagi dia. Jadi kalau kita kasih kawan pun, kita kasih 1 ringgit, malu ke tak malu? Kawan, rapat dan lain sebagainya minta bantuan daripada kita, kita cuba kasih RM1 saja, malulah, tak sedap lah. Kita minum di kedai kopi pun, tuan-tuan kan, kita nak bayar, kita nak belanja mereka, kalau boleh kita nak bagi yang terbaik bagi kawan-kawan kita. Nah, justru apabila kita nak bagi kepada Allah, kata Urwah, bagilah yang terbaik. Jangan bagi sesuatu yang kalau kita bagi manusia pun kita malu nak bagi dia. Kalau boleh kita bagi sesuatu yang terbaik, yang kita kalau bagi kita rasa macam bangga, dan kita rasa macam ini adalah sesuatu yang paling mendapatkan tempat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin perkara ini adalah perkara yang sangat sukar untuk kita lakukan. Pada zaman sekarang ini adalah perkara yang sesuatu yang hanya boleh kita jumpai dalam buku saja. Hanya kita boleh jumpai dalam buku saja. Apa yang kita boleh lakukan pada hari ini mungkin jauh daripada perkara tersebut, akan tapi berikan sedapat mungkin yang terbaik. Sebab sebagaimana yang dikehendaki dan yang biasa dilakukan oleh para sahabat Nabi adalah mereka selalu memberikan yang terbaik setiap kali mereka memberikan sesuatu kepada agama. Ada seorang sahabat Nabi, tuan-tuan, bernama Sayyidina Abdullah bin Umar ibn Khattab. Abdullah bin Umar adalah sahabat Nabi dan juga anak Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kebiasaan beliau memang macam tu. Setiap kali dia menyukai sesuatu daripada harta dia, dia akan berikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi suatu hari dia naik seekor kuda. Kuda tu begitu sedap beliau naiki. Maksudnya ada setengah kuda ni memang kuda yang punya baka cantik, tuan-tuan ya. Yang kalau kita naik kuda tu rasa macam sedap sangat. Macam hari ini kita naik kereta. Kita naik kereta nampak macam sedap sekali kita bawa kereta tersebut. Dan apa yang dilakukan oleh Abdullah bin Umar adalah apabila dia rasa macam sesuatu ni, sesuatu yang paling baik yang dia miliki, dia akan turun daripada kuda tu, kemudian dia serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia wakafkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, perkara ni dulu sering berlaku. Dan ini adalah sunnah dan sikap para salafus saleh kita yang sekarang sudah hilang. Sudah pupus, dan Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, tidak bebankan kita mengikut melainkan sesuatu yang kita mampu. Ini adalah yang terbaik, ini kualiti yang terbaik. Kalau kita boleh buat, alhamdulillah.
Kalau kita tak boleh buat macam mana, berikan semampu kita. Kita berikan apa mengikut kemampuan kita, dan itu yang insya Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala mengikut keadaan dan kadar yang kita mampu. Nah, tuan-tuan dan puan sekalian, kembali kepada apa namanya, nama Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Qabid dan Al-Basit. Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha memberikan anugerah sebanyak-banyaknya kepada yang dikehendaki, dan Allah Subhanahu wa ta'ala juga boleh menyempitkan rizki kepada siapa yang dikehendaki. Para ulama mengatakan sebaik-baik pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala, sebaik-baik pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala adalah hati yang lapang. Jadi apabila Allah memberikan sesuatu, maka pemberian yang terbaik adalah hati yang dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menerima Islam, dan dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk bertaubat daripada segala sesuatu perkara dan dosa-dosa maksiat yang pernah kita lakukan sebelum ini. Hal ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Famay yuridillahu ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam, wa may yurid ay yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan haraja ka'annama yas'adu fis sama'." Siapa yang Allah inginkan hidayah bagi orang tersebut, maka Allah akan luaskan hatinya untuk menerima Islam. Justru sesuatu yang paling terbaik yang Allah bagi adalah apabila Allah luaskan hati seseorang untuk menerima agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan menerima agama Allah bukan sekedar kita mengaku kita sebagai seorang muslim, mengaku kita sebagai seorang mukmin, akan tapi menerima Islam adalah kita tunduk sepenuhnya dengan semua hukum hakam dan ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita yakin kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan tunduk dengan semua keputusan dan hukum hakam yang telah ditetapkan oleh Allah. Nah, justru antara doa, mungkin apa namanya, salah satu doa yang boleh kita amalkan dan mudah-mudahan Allah berikan keluasan hati kita adalah sebagaimana doa yang diajarkan oleh baginda Nabi untuk kita baca setiap hari. Baginda mengajarkan kita untuk membaca raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan. Ini yang dibaca, kalau apa namanya, doa yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita baca setiap hari. Sebagaimana hadis riwayat Ibnu Majah bahwa baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min muslimin aw insan aw 'abdin yaqulu hina yumsi wa hina yusbih raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan illa kana haqqan 'ala Allahi an yurdiyahu yaumal qiyamah." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa, tidaklah seorang muslim atau seorang manusia atau seorang hamba, dia mengucapkan ketika petang dan ketika pagi. Jadi doa ini dibaca setiap pagi dan setiap petang. Kalau boleh kita kekalkan bacaan doa ini dan kita jadikan dia sebagai doa maksurat yang kita baca setiap hari. Apa dia doa tersebut? Raditu billahi rabban, saya ridha Allah sebagai Tuhan saya. Wabil islami dinan, dan saya ridha Islam sebagai agama saya. Wabi Muhammadin nabiyyan, dan saya ridha Muhammad sebagai nabi saya. Illa kana haqqan 'ala Allah an yurdiyahu yaumal qiyamah, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala pasti akan memberikan keridhaannya kepada orang tersebut pada hari kiamat. Siapa yang ridha Allah sebagai Tuhannya, jadi ucapan ini bukan sekedar ucapan saja, tuan-tuan. Zikir yang terbaik adalah zikir yang kita baca dengan lidah kita, pada masa yang sama kita fahami maknanya dengan minda kita, dan kita rasakan
dan kita sedari dengan hati kita. Apa makna raditu billahi rabban? Raditu billahi rabban maknanya adalah saya ridha Allah sebagai Tuhan saya. Apa maksudnya? Kalau kita ridha Allah sebagai Tuhan kita, bermakna kita ridha dengan semua ketentuan dan ketetapan yang Allah telah tetapkan kepada kita pada hari ini. Itu namanya ridha Allah sebagai Tuhan kita. Apa yang Allah telah tetapkan dan takdirkan itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala sebagai Al-Qabid dan Al-Basit, dan kita ridha kepada ketentuan tersebut adalah dengan menyatakan dalam hati bahawa semua yang Allah tetapkan mesti baik untuk saya. Sebab Allah ni tuan-tuan, apabila Allah nak memberi itu adalah baik untuk kita, apabila Allah nak menghalang itu pun karena Allah sayang kepada kita. Nah, justru apabila kita mengatakan saya ridha kepada Allah sebagai Tuhan saya, pada masa yang sama kita tidak ridha dengan ketentuan yang Allah telah tentukan dengan kepada kita, itu bermakna kita hanya mengucapkan ucapan di lidah namun tidak masuk ke dalam hati. Nah, justru apabila kita mengatakan raditu billahi rabban, saya ridha Allah sebagai Tuhan saya, ini menunjukkan bahawa kita siap dan bersedia untuk ridha dengan semua ketentuan yang Allah tetapkan kepada kita, sama ada ketentuan tersebut baik ataupun tidak baik, sama ada ketentuan tersebut manis kita rasakan ataupun pahit, dengan keyakinan bahawa semuanya sebenarnya adalah baik untuk kita. Nah, berkenaan dengan ini tuan-tuan, ada sebuah anekdot yang disebutkan oleh seorang ulama Kufah pada zaman tabi'in dahulu bernama Masruq Ibn al-Ajda'. Dia mengatakan pada satu ketika di Kufah ada sebuah kampung, tuan-tuan ya. Ada sebuah kampung, dan di kampung tersebut ada sebuah keluarga. Keluarga ni ada seorang ayah, ibu dan anak-anak. Selain daripada keluarga tersebut, mereka memiliki seekor ayam jantan. Tugasan dia untuk mengingatkan waktu solat subuh, macam kita alarm lah tuan-tuan ya. Dan mereka juga punya seekor anjing. Tugasan dia untuk menjaga keselamatan rumah tersebut. Dan juga keluarga tersebut memiliki seekor keldai. Tujuannya, kegunaannya adalah macam kereta untuk kita pergi ke mana-mana. Pada satu ketika tuan-tuan, anak daripada keluarga ni jumpa dengan ayahnya, mengadu kepada ayahnya. Dia katakan, wahai ayah, pada hari ini ada suatu kejadian yang kurang enak lah. Apa dia? Ayam kita mati. Ayam kita mati. Apa jawapan ayah dia? Khair, insyaAllah. InsyaAllah baik. InsyaAllah baik. Apa yang Allah tetapkan semua baik. Keesokan harinya tuan-tuan, anak tu pun kembali jumpa dengan ayahnya dan katakan, ayah, hari ini pun ada berita tak baik lagi. Apa dia? Keldai kita mati. Apa kata ayahnya? InsyaAllah baik. Kalau kita zaman sekarang tengok, semalam ayam mati, sekarang keldai mati, ujian betul lah, betul tak? Tapi apa yang dilakukan oleh ayahnya ni, dia katakan tak, insya-Allah baik. Apa yang Allah tentukan semuanya baik. Pada hari ketiga, anaknya kembali lagi jumpa dengan ayahnya dan mengatakan, ayah, kabar buruk lagi lah. Apa dia? Anjing kita pun mati pada hari ini. Jadi mereka tak punya kendaraan, keldai mati. Mereka tak punya ayam jantan dan mereka tak punya anjing untuk menjaga keselamatan dan harta mereka. Sekali lagi ayahnya dia mengatakan, insya-Allah baik. Apa yang Allah tentukan semua baik. Kita nampak macam tak baik, tapi insya-Allah semua yang Allah tentukan adalah untuk kebaikan kita. Kata Masruq kemudian, pada malam tu tuan-tuan, tiba-tiba datang. Pada malam tu apabila seluruh kampung tengah tidur, datang penyamun dari luar.
menyerang kampung mereka. Dan penyamun pada zaman tu tuan-tuan bukan 1-2 orang. Pernah nampak tak Alibaba dan penyamun 40 orang tu? Betul tak? Mereka ramai datang menyerang kampung. Mereka bukan hanya mengambil harta benda yang mereka jumpai daripada orang kampung, tapi termasuk juga mereka bawa orang kampung sekali untuk dijual sebagai hamba sahaya. Dan mereka tuan-tuan apabila datang menyerang ke kampung tu, mereka datangi setiap rumah yang ada di kampung tu. Dan setiap kali mereka lihat rumah tu ada seekor anjing, mereka masuk, serang, rampas dan bawa pergi semua harta benda dan pemilik rumah orang tersebut. Dibawa semua. Kalau rumah tu ada anjing, mereka masuk. Kalau rumah tu ada keldai, mereka masuk. Kalau rumah tu ada ayam jantan, mereka masuk. Istilah kita tuan-tuan pada zaman ni, kalau mereka nampak rumah tu ada lampu menyala, maknanya ada orang di situ, betul tak? Jadi justru mereka masuk ke dalam. Tapi kalau mereka nampak rumah tu kosong, tak ada ayam, tak ada keldai, tak ada anjing, mereka ingat itu adalah rumah kosong tuan-tuan, tak ada orang. Justru mereka tak masuk ke rumah tersebut. Justru apabila penyamun ni masuk ke dalam kampung tersebut, mereka rompak semua ahli yang ada, ahli kampung yang ada di kampung tersebut, dan tak ada yang selamat melainkan rumah tu saja, ahli keluarga tu saja. Keesokan harinya mereka bangun dari tidur, mereka dapati seluruh ahli kampung sudah habis, semua harta benda sudah diangkut, bahkan semua ahli kampung sudah ditawan dan dibawa oleh penyamun. Tak ada yang selamat melainkan penduduk ahli keluarga tersebut saja. Nah, ini semua kadang kita tidak mengetahui apa planning Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kadang yang kita ketahui hanya apa yang berlaku pada hari ini saja. Kita nampak hari ini pahit karena musibah menimpa kita. Kita mungkin tak tahu berapa tahun yang akan datang sesuatu yang pahit itu sebenarnya adalah sesuatu yang menguntungkan untuk kita. Apabila Allah memberi karena sayang. Apabila Allah menghalang pun karena sayang. Justru ini adalah keyakinan kita. Apabila kita meyakini Allah Subhanahu wa taala Al-Qabid dan Al-Basit, dan kita sepenuhnya ridha dengan semua ketetapan Allah Subhanahu wa taala, maka kita juga perlu menghasilkan ataupun memberikan satu sikap dan perasaan hati yang bersesuaian dengan sikap tersebut. Nah, sekali lagi tuan-tuan dan puan sekalian, masa saya sudah habis belum? Berapa menit lagi ya? 7 menit lagi. Nah, sekali lagi tuan-tuan, justru ini adalah doa dan amalan yang saya bagi kepada tuan-tuan sekalian, yang saya harap untuk diamalkan dan kita baca. Jangan sampai kita tinggalkan perkara tersebut, yaitu raditu billahi rabban wa bil islami dinan. Jadi ini yang pertama, Allah Subhanahu wa taala, kita ridha Allah sebagai Tuhan kita. Maknanya adalah kita ridha dengan semua ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang telah Allah tentukan kepada kita. Kita ridha dengan semua takdir yang Allah telah takdirkan kepada kita, dan kita yakin semua yang Allah telah tetapkan adalah baik untuk kita. Cuma kita saja yang tidak mengetahuinya pada saat ini. Yang berikutnya, apabila kita mengatakan wabil islami dinan, saya ridha Islam sebagai agama saya, apa maksud ucapan tersebut? Saya ridha Islam sebagai agama saya. Maksud ucapan ini adalah kita tunduk dan kita ridha dengan semua ketetapan yang telah ditetapkan oleh Islam kepada kita. Hukum hakam yang telah Allah tetapkan kepada kita dalam Islam, kita kena tunduk dan kita patuhi, sambil meyakini bahawa apa yang Allah tetapkan dalam Islam itu adalah yang terbaik untuk kita. Sama juga tuan-tuan, Islam adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua hukum hakam yang Allah telah tetapkan di dalam Islam adalah untuk kita, bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hadis qudsi mengatakan,
bahwa apa yang kita lakukan semuanya adalah untuk kita. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Semua adalah untuk kita. Allah cuma kira-kira saja. Allah yang akan menghisab kita nanti di akhirat. Kalau kita solat, Allah tak untung. Kita hadir dalam majlis ilmu, Allah tak untung. Yang untung adalah kita sendiri. Nah justru apa yang kita lakukan kena tunduk dengan semua ketetapan dalam agama Islam sambil meyakini sepenuhnya bahawa Islam, ketentuan tersebut adalah yang terbaik untuk kita. Dan alhamdulillah tuan-tuan, hikmah daripada kejadian pada hari ini, di mana walaupun kita sakit hati kita melihat pelbagai peristiwa yang menimpa saudara-saudara kita di Palestin pada hari ini, betul tak? Kita sedih, kita marah, kemudian kita sakit hati melihat pelbagai kezaliman yang menimpa mereka. Pada masa yang sama, Masya Allah tuan-tuan, Islam semakin hari semakin diterima oleh masyarakat dunia. Semakin hari semakin ramai orang yang kembali kepada agama Islam. Semakin hari semakin ramai orang yang memeluk agama Islam, bahkan paling kurang tertarik untuk mempelajari agama Islam. Justru apa yang menimpa kaum mukminin yang ada di Gaza pada hari ini sangat pedih, ya betul. Sangat buruk, betul. Sangat pahit, betul. Akan tapi tengok planning dan perancangan Allah Subhanahu wa taala yang lebih luas. Kita boleh nampak kesan daripada perkara itu adalah agama Islam yang semakin menyebar, dan kesan daripada itu adalah penerimaan dan kembalinya manusia kepada agama Allah secara berbondong-bondong, secara berkumpulan-kumpulan. Nah, segala sesuatu yang Allah tentukan mesti ada perancangannya. Justru apa yang menimpa kita, apa yang menimpa kaum mukminin, kita berhak untuk bersedih, kita berhak untuk marah, tapi jangan sampai membuat kita putus asa. Jangan sampai membuat kita seolah-olah kita ni tak berdaya sama sekali. Kita jangan merasa macam seolah-olah Allah tinggalkan kita. Tak, ini adalah bagian daripada perancangan Allah Subhanahu wa taala. Kita terpaksa melalui jalan tersebut untuk satu perancangan yang lebih besar yang Allah telah siapkan untuk umat Islam, dan Allah telah siapkan untuk merubah tatanan dunia kepada yang lebih baik insya-Allah pada masa yang akan datang. Nah, justru apa yang Allah tentukan, sekali lagi, sama ada Allah tentukan dalam kehidupan kita ataupun Allah tentukan dalam agama kita, kita seorang mukmin wajib tunduk, kita seorang mukmin wajib terima, dan kita seorang muslim wajib mengamalkannya tanpa ada perasaan dan tanpa ada pertanyaan-pertanyaan mengapa, kenapa dan lain sebagainya. Itu adalah sifat seorang mukmin, dan itu juga yang setiap hari mesti kita nyatakan dengan ucapan kita, raditu billahi rabban wa bil islami dinan. Dan yang terakhir berkenaan dengan wa bi Muhammadin nabiyyan. Apa makna saya ridha Muhammad sebagai nabi kita? Makna ucapan ni adalah kita ridha bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin kita, pembimbing kita. Kita ridha baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan mengatur hidup kita, dan kita tunduk kepada semua perintah dan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada sesuatu pun daripada sunnah Nabi yang perlu kita tinggalkan, dan tak ada sesuatu pun daripada sunnah Nabi yang tidak ingin kita laksanakan sekiranya kita mengetahui sunnah tersebut. Nah, ini makna daripada ucapan kita wa bi Muhammadin nabiyyan. Saya ridha Muhammad sebagai nabi kita. Dan ucapan tersebut maknanya adalah kita mesti mengetahui hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita juga mesti mengamalkan setiap sunnah dan amalan yang telah diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu dia sekali lagi tuan-tuan, sebagai penutup saya ingatkan jangan lupa untuk amalkan zikir ini sebagai zikir harian kita, dibaca setiap pagi dan dibaca setiap petang. Pagi kalau boleh selepas solat subuh kita baca, paling kurang 3 kali kita baca raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan.
dan petang pun kita baca semula, kalau boleh lepas maghrib 3 kali, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan, dan insyaallah mudah-mudahan kita mendapatkan kelebihan sebagaimana yang disebutkan oleh baginda Nabi, siapa yang mengucapkan doa tersebut pagi dan petang, Allah Subhanahu wa taala akan meridai dia pada hari kiamat nanti insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.